Hai semua. Okey, hari ni kita nak bincangkanlah mengenai yang mereka cakap pasal resi promoter dekat Giant tu kan. Okey, bagi pandangan saya, dua-dua bodoh. Okey. First, kalau yang kau yang Melayu tu, yang engkau pergi rakam dia, pergi buat fuck kat dia tu, kenapa? Ambil koting kau ni. Kau pergi fuck kat dia lah. Janganlah buat macam tu. Engkau ni akai tu akai tak? Akai tu ada tak? Kau tegur dia cara betul-betul ataupun bagi tahu dia manager dia. Bukan kau tak ada akal. Rakam boleh. Akal tak mana. Okey, yang promoter pula mungkinlah dia punya salah kan. Tapi kau patut bagi tahu manager dia, yang promoter pula, yang pihak arak ni pula kan. Kenapa yang kau pergi promote dekat Giant? Okey, semua orang tahu pusat Giant tu pusat Cina, India, Melayu semua pergi. Okey, kalau kau buat nan halal macam tu kan, ini first korang bagi tester untuk arak. Lepas ni babi pun korang panggang dekat situ. Apa benda lah. Korang kalau tempat tu macam dah tempat dah macam tak respect. Okey, dekat Giant tu budak-budak pun pergi. Kalau budak-budak ni dia ada akal, ada dia budak ni dia muda lagi tau. Budak-budak lagi kan. Dia mana nak ada akal sangat macam nak halal. Dah tengok orang bagi free ayak kan. Lepas pun langgahlah. Rupanya nan halal. Budak, jadi kita minta kepada pihak Giant sendiri tu, pihak yang arak tu pakai tolong ambil tindakan. Janganlah buat macam ni. First kita benarkan arak buat tester dekat Giant. Okey, lepas ni buat panggang pula dekat babi dekat Giant tu. Kena fikirlah. Okey, Cina, India, Melayu, kita bukan nak bergaduh ke apa kan. Cuma minta korang memahami. Okey, situasi. Bagi saya dua-dua pihak bersalah. Okey. Jadi tak perlu yang Melayu pula, yang netizen pula kan. Kenapa perlu hukum Melayu tu? Kita patut menyelesaikan masalah. Bukannya menerukkan masalah. Korang ni popek-popek dalam komen je. Belakang-belakang tak ada. Alah, ni ambil bawah. Tonyok bawah tu. Betul sumbat kat mulut laki dengan bini. Netizen ni kan. Bencilah. Okay, jadi saya harap pihak Giant tu boleh ambil tindakan. Okay.